Wakil rakyat PAS Siti Masura Muhammad tetap dengan keputusannya untuk mempertahankan kenyataan beliau terhadap tiga ahli DAP sebelum ini. Ahli Parlimen Kepala Batas itu berkata, kenyataannya mengatakan ahli veteran DAP Lim Kit Siang merupakan sepupu kepada pemimpin Parti Komunis Melaya, Chin Peng, adalah berdasarkan sumber politik yang diyakini sahih. Katanya fakta itu diperoleh daripada bahan kempen Barisan Nasional dalam buku terbitan Jabatan Komunikasi Gabungan itu. Menurutnya mengikut sumber itu, ia sekaligus membuktikan Kit Siang